Okay, quadratic function. Kita mula dengan 2.1, quadratic equation and inequalities. Okay, tadi awak dah bincang, kita dah bincang mengenai soalan inequality sikit. So hari ni ada sambungan dia. Quadratic equation and equalities. What is the meaning by quadratic? Quadratic, okay, quadratic, the general form of quadratic is ax squared plus bx plus c. Blur. Guna laptop ke? Yang blur tadi guna laptop Jana ni guna laptop ke? Kalau guna laptop, yang saya punya laptop pun blur. Saya pun tak tahu kenapa 2-3 hari ni. Kawan yang guna phone yang lain blur tak gambar? Saya punya tak. Guna phone Yang tak tu guna phone Kalau guna phone saya rasa tak ada masalah Jana ni. Kalau laptop saya pun blur ni. Tapi biasanya yang sebelum ni saya buat blur dekat laptop. Saya record melalui laptop. Tapi bila recording tu yang dah record tu dia clear. Kalau Jana ni boleh buka melalui phone. Saya rasa mungkin lebih clear. Okay, sorry Tapi saya tak tahu nak adjust yang mana. Okay. Okay. So ax squared plus bx plus c. This is quadratic. Ni kena tahu nama-nama ni tahu. Expression. Ungkapan kuadratik. Ungkapan kuadratik. Quadratic expression. Yang ini ax squared plus bx plus c equal to 0. Yang ini adalah quadratic equation. Persamaan kuadratik. Kalau ax squared plus bx plus c. Depan dia ada fx. So ini adalah quadratic function. Okay. So, quadratic, the highest power of x mesti 2. Okay, the highest power of x mesti 2. Okay, itu kalau quadratic. Kalau cubic, the highest power of x is 3. Itu cubic. Kalau quadratic, the highest power of x is 2. So, ax squared plus bx plus c, kalau ada fx, ini adalah quadratic function. So, ada 3. Quadratic expression, quadratic equation and quadratic function. So, now, a cannot equal to 0. Ini semua ni kalau quadratic, a tak boleh sama dengan kosong. Kalau a sama dengan kosong, hilanglah kuasa tertinggi kuasa 2 ni. So, dia dah tak jadi quadratic. Ni akan jadi, kalau ni dah tak ada, ini akan jadi linear. Ini akan jadi linear. Sebab the highest power of x is 1. Okay. So, a cannot equal to 0. Okay. Saya pergi kepada example 1. Ini method A, nak solve. Ini nak solve. Bila solve, okay, bila solve, soalan dia sebut solve, mesti nak cari value of variable. Kalau dia kata solve, so maknanya nak cari value of variable. Nak cari nilai pemalar. Nilai unknown. So first kita guna completing the square. Cara, kita ada beberapa kaedah. Pertama, menggunakan completing the square method. Ini penting tau. Kaedah ni penting sebab awak akan guna pada topik bahagian yang lain, subtopik yang lain. So, yang ini penting.
Okay, tengok betul-betul Sekejap, sorry. Oh. No. Soalan dia suruh solve the following equation by using completing the square method. So solve. Soalan suruh solve. Maknanya kena cari value of variable. X squared plus 4x minus 7 equal to 0. Okay, ini method yang pertama. Menggunakan completing the square method. Okay. Cara dia. Okay. Cara dia, saya tak guna cara textbook. Kalau you faham cara textbook, silakan. Boleh guna cara textbook. Tapi saya guna cara lain. Tapi masih diterima. Cara ni masih diterima dalam peperiksaan. Okay, buat kurungan kuasa 2. Ni saya ajar cara mudah tau. Buat kurungan kuasa 2. Tolak 7. Okay, tolak 7. Ini bagikan ruang sikit. Ini sama dengan kosong. Dalam kurungan ini, in bracket, you write X here. So, that is X. Okay. Okay, yang ni perkara penting. Awak perlu tulis dahulu. Next. Okay, next step. Plus. You tulis sini plus. Kalau sini plus, sini plus. Then, this is 4. Okay, this is 4. Saya tak terus tulis. Patut saya boleh terus selesaikan. Tapi saya bagi step dia dulu. 4 ini you need to divide by 2. Okay. Next. Yang ruang kosong ini. The operation always minus. Always minus. And ini kita ambil nilai yang sama di belakang ini. 4/2 power of 2. Okay. Cara ini lebih mudah daripada yang textbook. Dia sama tapi ini lebih ringkas sebenarnya. Lebih mudah faham. So X plus 4 divided by 2 is 2 squared. Minus 7 minus 4 divided by 2, 2. 2 squared is 4. So X plus 2 squared minus 11 equal to 0. Okay, belum selesai lagi. Okay, belum selesai lagi. Sebab dia nak solve. Solve maknanya nak cari value of variable. So value of variable is, the variable is X. So we need to find the value of X. Ini solve. Next, solve. Find the value of variable. Jadi ini belum habis lagi. Saya sambung X plus 2 squared minus 11 equal to 0. Ini daripada sebelah belakang tadi. X plus 2 squared minus 11 equal to 0. So saya nak cari X sahaja. So I bring 11 to the right hand side. Positive 11. X plus 2. Yang ni 11. Square kan? Dia akan jadi square root. Okay. Dia akan jadi square root. Dan saya cakap tadi, kalau square root akan ada dua jawapan. Positive and negative. So, kita pecahkan dua bahagian. X plus 2 equal to positive 11. X plus 2 equal to negative square root 11. X plus 2 equal to square root 11. X plus 2 equal to negative square root 11. Okay. Sampai sini boleh tak? Boleh faham tak setakat ni? Boleh, cikgu. Okay, good. So, X equal to, tekan calculator, square root 11, tekan sama dengan dulu. Tekan sama dengan, tekan sama dengan. Square root 11, tekan sama dengan. Kemudian tolak 2, tekan tolak 2, tekan sama dengan. So, we get 1.3166. Bagi 4 titik perpuluhan.
Kalau soalan ni tak beri syarat berapa jawapan titik perpuluhan untuk jawapan, berapa titik perpuluhan untuk jawapan, kita bagi 4 decimal places. Lebih selamat. Okay. So yang ini pula, negative square root 11 equal. Then ni bawa ke kanan jadi tolak plus become minus. So minus 2. Negative 5.3166. Ni saya tulis lagi sekali. Takut ada yang tak tahu. Tolak 2. Bukan tolak 2 ni bukan dalam square root ya. Tolak 2 ni di luar square root. So selesaikan satu-satu guna kalkulator. Ada murid dia tulis begini. Square root 11 lepas tu tolak 2. Yang ini tolak 2 dah dalam square root dia. Dah dalam square root. So salah. So mesti negative 11 tekan sama dengan dulu. Kemudian tolak 2. Tekan sama dengan. Yang ini saya punya dia bagi jawapan ni. Saya tekan ni. Nak bagi tukar titik perpuluhan. Tu jawapan X. Ada 2 jawapan. Memang akan ada 2 jawapan. Sebab kuadratik. Kuadratik dia akan ada maksimum 2 jawapan. Next B. Negative 3x squared plus 6x minus 7 equal to 0. Ini menggunakan cara completing the square. Completing the square method. Cara completing the square method. Kita tak boleh ada perkali di depan. We cannot have coefficient for x squared. Coefficient dia mesti jadi 1. Ada coefficient tapi mesti jadi 1. So how negative 3 we want to change to 1? So negative 3 we divide by negative 3. Sebab kita nak jadikan dia 1 saja. Perkali dia 1. So x squared. Completing the square method. Completing the square method. To use completing the square method, the value of A should be 1. The value of A. A ni di depan ni. Kan tadi general form dia A kan ni kan. So A dia mesti di depan sama dengan 1. When one term you divide by negative 3. So all term you need to divide by negative 3. Ini kalau equation ini equal to 0. Kita boleh bahagi. Kalau dia function bukan equation. So tak boleh bahagi. Yang ini adalah equation sebab equal 0. Equal 0 boleh bahagi. Kalau dia function, maknanya di sini fx, itu nanti ada cara lain. Ingat tu. Kalau dia equation equal 0, so boleh bahagi negatif 3. So, ni saya teruskan. Plus minus become minus. 6 divided by 3, 2x. Negatif plus. 1 over 3 equal to 0. Sampai sini boleh jelas ke? Boleh faham ke? Boleh faham ke? Tolong respon. Kalau tak faham, tolong tanya. Kan, teacher. Boleh. So, good. So, next. Bila A, the value of A equal to 1, baru kita boleh buat completing the square. So, macam mana cara completing the square? Cikgu kata, kurungan kuasa 2. Tambah ini kopi. Tambah 1/3 bagi ruang. Sama dengan kosong. Dalam kurungan ada X. Kemudian tolak. Ini tiru tolak. 2. 2 we need to divide by 2. So 1. 2 divide by 2, 1. So ini mana dapat ni? 2 divide by 2. Dan tulis. Saya punya pen merah. Ini 2 divide by 2. Yang ini 2 ni daripada atas. 2 divide by 2. Next. Yang ini, operasi yang belakang ni sentiasa tolak. Tolak berapa? 1 kuasa 2. 1 kuasa 2. So 1. Ini dapat mana? Ini dapat daripada 1 kuasa 2. 1 ni ambil di belakang.
So, x minus 1 squared plus 1 over 3 minus 1 is 3 over 3 equal to 0. Awak tekan kalkulator pun sebenarnya boleh. Ini tolak 2 per 3 sama dengan. Okay. So, x minus 1 equal to positive 2 over 3. Bring to the right hand side positive and square become square root. So, we have two answers. Because of square root should have positive and negative. Square root must have positive and negative. So, x minus 1 equal to square root 2 over 3. And x minus 1 equal to negative square root 2 over 3. Tak faham terus tanya ya. Jangan tinggal lama-lama, tunggu lama-lama nak tanya kemudian. Jangan, terus tanya. Kalau tak, nanti awak lagi tak faham nanti. So, x sama dengan square root 2 over 3. Okay, saya tekan square root fraction 2 over 3. So, equal. Tekan equal dulu. Then, plus 1 kan? Yang ini 2 over 3 plus 1. Baru tekan plus 1. So, x equal to 1.816. Saya round off. Dia jadi 6, 5. Okay, next. Yang ini pula. X equal to negative square root 2 over 3 plus 1. Awak sepatutnya bila saya terangkan ni, awak kena tekan kalkulator juga tau. Kena try. Baru awak tahu betul tak awak tahu. Betul tak awak faham. Saya tekan kalkulator, awak tak boleh tengok saya tekan kalkulator. Awak kena try juga. Sama dengan saya. Sebab tu saya tak pergi laju-laju. Saya nak awak cuba juga bersama saya. 0.1835. Okay, kalkulator mesti ada. Time class admit, kalkulator mesti ada. Okay, kalau tak ada tu, memang awak tak boleh nak selesaikan lah admit. Okay, bukan semua topik perlukan admit, perlukan kalkulator. Bukan semua subtopik perlukan kalkulator. Tapi kalkulator mesti ready dekat awak. Untuk kita double check jawapan kita pun penting. So, ini jawapan kita. Boleh faham? Faham, cikgu. Next method. Ini completing the square method. For B, using formula method. Ada lagi satu penyelesaian method you pernah belajar untuk menyelesaikan quadratic equation. Siapa boleh bagi tahu saya what is the method? Hari ini kita belajar completing the square method and formula method to solve quadratic equation. Ada lagi satu method you dah pernah belajar waktu tingkatan 3. Anyone? Ada siapa boleh beritahu saya? Cuba ingat balik. Sebelum ni, you solve quadratic equation guna apa? Cepat. Sebelum ni, kalau you all selesaikan quadratic equation, waktu form 3, guna apa? Method apa? Henry? Any idea, Henry? I think use factorization. Very good. Yes. Factorization method. Very good, Henry. Thank you. Okay. So, before this, you learn factorization method in form 3.
You buat 2 kurungan. You tekan calculator, you cari, then you buat 2 kurungan. Itu factorization method. Sama juga. Okay. But sekarang hari ni you learn completing the square method and formula method. So what is the difference between factorization method and formula method, completing the square method? Okay, the difference is factorization. Okay, you can use factorization if your answer, okay, saya kena tulis. Yang saya cakap-cakap ni sebenarnya penting tau. Jadi awak kena cari sendiri poin-poin dia. Tulis poin-poin penting. Okay, factorization ini, you use factorization when your answer equal to whole number or simple fraction. Simple fraction means 2/5, 1/3, 2/3. You boleh dapat simple fraction. Okay, ini kalau factorization. Macam mana nak tahu answer ini? Use calculator. You check your answer first using calculator. If you get your answer whole number or simple fraction, you can change the decimal into simple fraction. So you will use factorization. If you check using calculator, you get the answer decimal number. Decimal number, nombor perpuluhan yang you tak boleh change to simple fraction. Contoh 1.4562721. Ni dot. You cannot change to simple fraction. So you need to use completing the square method, CTS, completing the square method or formula method. That is the difference. Kalau you dapat decimal number, let's say you use calculator, you get 1.4567. And one more, x equal to negative 1.4567. You write zero product, negative x minus 1.4567 and equal to 0. And here x plus 1.4567 equal to 0. Then you do factorization. X minus 1.4567. Here x plus 1.4567. This is wrong. Terus 0. Okay. So decimal number. Okay, decimal number you cannot use factorization. Yang ini adalah kesalahan murid yang biasa buat. Saya dah beritahu banyak kali pun mereka masih buat kesilapan yang sama. Jadi please take note supaya kesilapan itu tidak dilakukan oleh anda semua. Boleh faham? Boleh cikgu. So next, formula tadi. This is the formula given in exam. Okay, diberi dalam exam. Soalan dia, example 2 saya ambil example 2. Solve 2x squared minus 2x minus 3 equal to 0. Okay, by using formula. So tahu, kena nyatakan what is A. Kita punya general form ax squared plus bx plus c equal to 0. So what is A? A equal to 2. What is B? B equal to negative 2. Jangan lupa ambil negative. Negative 2. What is C? C equal to negative 3. A equal to 2. B equal to negative 2. C equal to negative 3. So we substitute into formula. Gantikan dalam formula. Negative, tulis negative. B ini adalah negative 2. Jangan tulis sekali saja tanda negatif. Ini negatif. B ini adalah negatif 2. Okay. Plus minus square root B kuasa 2. B kuasa 2 adalah negatif 2 kuasa 2.
Okay, B squared. So negative 2 squared. Tulis dalam kurungan. Minus 4 A kita 2. C. What is C? C is negative 3. Buat dalam kurungan. Lebih selamat. Over 2 to A. What is A? 2. Okay. So, X equal to, awak boleh tekan satu-satu. Okay, saya selesaikan negatif and negatif, positif. So, 2 plus minus. And ni negative 2 squared 4. Okay, 4. Minus minus plus 8, 3, 24. So, 28. Divide by 4. So, X equal to, okay, saya tekan. Kalau you tekan, square root 28 equal. Tekan equal dulu. Okay, plus 2. Plus 2. Plus 2. Ataupun 2 plus answer pun boleh. 2 plus answer. 2 plus answer. Okay, sorry tak nampak. Divide by 4. So, you will get 1.8229. Saya round off 4 decimal places. Okay, lagi satu. Lagi satu, 2 minus square root x. 2 minus square root 28. Sorry, 2 minus square root 28 equal. Divide by 4. So, we will get negative 0.8229. Okay, satu positif. Saya buat 2. Ini satu positif, satu lagi 2 minus square root 28 divide by 4. Satu negatif. Okey, ada murid, kesalahan yang dia lakukan, menekan kalkulator untuk formula ini. Dia dapat jawapan lain nanti. Mungkin ada di antara awak yang sama juga masalah dia, tiba-tiba tekan tak tahu, dapat lain. Cara dia, okey, cara dia, awak masukkan dalam formula, okey, masukkan dalam formula, kemudian you guna calculator EQN. Maknanya you nak guna cara factorization macam you biasa guna cara factorization tu kan. EQN tu kan. Okay, you guna calculator EQN until you get final answer. Okay, you use EQN until you get final answer. Jadi, jawapan akhir tu you tulis sahaja di sini. Tak payahlah you nak tekan satu-satu yang di sini. Yang formula. Faham tak maksud saya? Tak faham sangat cikgu. Tak faham? Okay, guna EQN. You tekan EQN. EQN yang you punya calculator EQN. Lepas tu apa? Mode. Tekan EQN sampai dapat EQN. Nombor 1 kot. Semua tekan sama-sama. Okay, kemudian step apa lagi? Press the Start. SD. Ha? Kena tekan SD. SD. Sebab saya punya calculator macam ni. Tak sama dengan you all punya. You all punya saya rasa yang biru Oh, saya tu. punya 570 ms. MS tu lah maksud saya. Tekan mode sampai jumpa EQN. Lepas tu ada apa? Dia tulis apa? Oh, dia ada. Unknown. Okey, lagi 2, 3 ya. Unknown 2, 3. Okey, tekan unknown. 2. Cuba tekan unknown 2. Ada tulis apa? A1. Sekejap. Ni saya jumpa. Ada bateri ke tidak ni? Ada bateri. Okey, sorry dah jumpa. Ada jumpa calculator. Tengok mode. Tekan sampai EQN. Okey. Tekan 1 kan? Bukan unknown. Sorry, bukan unknown. You tekan ke kanan ni. Tekan ke kanan. Degree. Ini degree. Degree. Tekan 2. Betul tak dapat ni? Semua orang dapat tak?
Dapat. Dapat. Dia tanya A berapa? So A tadi kita 2. Tekan 2. Tekan sama dengan. B berapa pula dia tanya? Ni tadi tekan A. Tekan sama dengan. Kemudian tekan B. Tekan sama dengan. B berapa? Negatif 2. So negatif 2. Tekan sama dengan. Dia tanya lagi C berapa? Okay, C berapa? Negatif 3. C berapa? Okay, C negatif 3. Tekan sama dengan. So you dapat jawapan 1.822875. Betul tak? Semua orang dapat tak? Dapat. Okay, you terus tulis jawapan yang you dapat ini dalam penyelesaian ini. Macam saya buat. So you tulis di bawah. Okay. Okay, katakan dalam exam ini bukan tipu. Ini cara trik-trik. Supaya awak tak salah tekan kalkulator. Okay, katakan dalam exam. Awak dah gantikan. Yang ini penting. Mesti kena gantikan dalam formula. Okay, you gantikan dalam formula. Okay, ini mesti betul. Penggantian dalam formula mesti betul. Bahagi 2A. A kita 2. Okay. Okay, you dah tulis sini. Kemudian you tekan kalkulator macam yang tadi. Yang saya ajar tadi. Lepas tu terus tulis 1.8229. Okay, tekan sama dengan lagi sekali. Ini adalah jawapan kedua. Negatif 0.8229. Okey dah, selesai. Itu sahaja. Markah dia beri, pertama, penggantian nilai yang betul pada formula yang betul. 1 markah. Jawapan akhir 1 markah. So, you tak perlu nak tekan kalkulator banyak-banyak ni. You just tekan EQN sahaja. Boleh faham? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Itu namanya trik Trik. Okay, next. Ada soalan nak tanya setakat ni? Ada nak tanya soalan? Ada nak tanya tak? Boleh tak saya sambung? Ada nak tanya apa-apa? Ada cikgu. Ada. Okay, lagi sikit lagi. Forming quadratic equation. From given root. What is root? Siapa tahu? Apakah root sebenarnya? Jawapan akhir. Jawapan akhir. Jawapan akhir untuk apa? Tak kurang jelas lagi tu. Jawapan akhir untuk nilai apa? Quadratic equation. Nilai? Quadratic Equation. equation. Okey. Saya tambah lagi sikit. Root ni sebenarnya nilai X. Root adalah nilai X. Okay, dalam quadratic equation tadilah. Betul lah kawan awak cakap. Tapi root tu yang awak perlu tahu, root is value of X. Okay. Now, yang ini yang kita selesaikan tadi sebelum ni guna completing the square, guna cari X. Tadi pun kita guna formula to get X. So this is root. X is root. From quadratic equation, we find root. But now from root, we find quadratic equation. Ni terbalik pula. Sonsang pula. Just now, from quadratic equation, we find root. But now, from root, we find quadratic equation. Okay, so how we can form quadratic equation from given root? Okay, use the formula x squared minus sum of root x plus product of root equal to 0. Okay, x squared minus sum of root x plus product of root equal to 0. SOR is sum of root. This is sum of root.
And here, product of root. Sum hasil tambah, product hasil darab. Okay, sum of root and product of root. Okay, root ini akan ada dua nilai. Macam tadi yang kita buat example sebelum ni, root akan ada dua nilai. Katakanlah saya bagi nama root saya bukan nombor ya. Saya tak bagi nombor. Saya bagi nama dia. Nama dia katakan yang lain. Saya wakilkan nilai root saya yang pertama alpha. Yang kedua nilai x saya, nilai root saya bagi nama dia beta. Encik alpha, Mr. Beta, Puan Beta. Okay. Jadi sum of root saya adalah alpha tambah beta. You dah mula masuk alpha beta ni. Ni tak ada apa. Ni semua nama dia je. Alpha. X root ni alpha. Lagi satu X ni beta. Okay, you nak guna AB pun boleh. AB. Lagi satu product of root equal to alpha beta. Alpha darab beta. So, nanti kita masukkan nilai ni dalam ni. Tapi ini bukan nilai. Ini sekadar secara sahaja. Saya pergi example 3. Okay, ini formula tak diberi dalam exam Yang ini tak ada diberi dalam exam. Okay, form a quadratic equation with root. Okay, root dia bagi 3 and negative 5. Form quadratic equation. So, kita cari SOR. SOR sum of root 3 plus negative 5. So, we get negative 2. Product of root equal to 3 multiply negative 5. So, this is negative 15. So, guna formula x minus sum of root x plus product of root equal to 0. So, x squared minus sum of root. Sum of root is negative 2. Okay, negative 2 x plus product of root is negative 15 equal to 0. So x squared minus minus become plus 2x. Plus minus minus 15 equal to 0. So kita dah dapat quadratic equation from the given root. Understand class? Yes, understand. Okay. Example 4. The last example. If alpha and beta are the root of the quadratic equation 2x squared plus x equal to 4 and the root is alpha and beta, form a quadratic equation with the following root. Okay, form quadratic equation with the following root. Alpha plus 3 and beta plus 3. Okay, ni tengok betul-betul lah Ni panjang sikit penyelesaian dia. Lihat betul-betul. Ambil daripada original equation 2x squared plus x minus 4 equal to 0. Okay, bawa ke kiri. Formula asal, kalau kita lihat formula asal adalah x squared. A dia yang depan ini adalah 1. Jadi, kita kena bahagi dengan 2 dahulu. Ini sebab dia kosong baru boleh bahagi baru semua boleh bahagi kalau tak boleh. X squared plus 1 over 2x minus 2 equal to 0. Okay, so kita buat comparison. X squared minus sum of root x plus product of root equal to 0. Kita buat comparison. Ini sum of root. Ini product of root. So, negative sum of root equal to 1 over 2. Negative sum of root equal to 1 over 2. So, sum of root equal to negative 1 over 2.
Yang ini pula product of root equal to -2. Okay? Okay, sampai sini boleh faham tak? Sebelum saya teruskan. Boleh. Okay. Sekarang ini 2x squared plus x squared minus 4 ni root dia adalah alpha beta. So ini sum of root adalah alpha plus beta equal to -1/2. Yang ini product of root alpha times beta. This is -2. Okay. Ini penting sebab kita akan guna maklumat ini untuk penyelesaian ABC. Ini penting. Saya letakkan dulu. So alpha plus beta equal to -1/2. Alpha beta equal to -2. Okay, tadi saya nak, saya tulis balik ini. Saya nak equation yang menggunakan root alpha plus 3, beta plus 3. Saya cari dulu sum of root yang baru. Ni yang baru sebab root dia yang baru. Ni tadi root dia alpha beta. Yang ini root yang baru. Sum of root alpha tambah 3. Okay. Tambah beta plus 3. Alpha plus 3 plus beta plus 3. So this is alpha plus beta plus 3 plus 3 is 6. Okay. This is equal to alpha plus beta tadi berapa kita dapat tadi? -1/2 plus 6. So this is 11/2. Ini adalah the new sum of root. Using the new root. Sampai sini boleh faham tak? Ada nak tanya tak? Faham. Faham. Okay, good. So ini adalah the new sum of root using the new root. Now, saya nak product of root pula. The new product of root. Sebab root kita yang baru adalah alpha plus 3 and beta plus 3. So, darabkan alpha plus 3 multiply beta plus 3. So, saya expand alpha beta plus 3 alpha plus 3 beta plus 3 multiply 3, 9. So this is alpha beta plus, I can factorize 3, become alpha plus beta plus 9. So alpha beta tadi ambil dari yang lama, root yang lama, alpha beta -2 plus 3. Alpha plus beta is -1/2 plus 9. So tekan calculator, you dapat -2 plus minus 3/2 and plus 9. So the answer is 11/2. Okay, this is product of root. The new product of root. Just now, the new sum of root. 11/2 also. So, kita nak bina equation. Soalan dia suruh bina equation. X squared minus sum of root. The new sum of root x plus the new product of root x. Product of root equal to 0. So, x squared minus sum of root. The new sum of root is 11/2 x plus product of root. The new product of root is 11/2. Equal to 0. Kita tak nak macam ni jawapan tak cantik Pecahan ni tak cantik. Kita jadikan dia whole number. Kita darabkan semua dengan 2. So x squared darab 2 jadi 2x squared. Minus ini potong tinggal 11x plus 11 equal to 0. Selesai. Boleh? Faham contoh ni? Okey. Tadi root yang ini So sebenarnya yang atas ni penting. Yang ini adalah root yang lama. Cari sum of root dengan product of root yang lama dahulu. Okey, yang ini yang kita akan guna pakai untuk semua bahagian. Sekarang B.
B, dia beri root yang baru. The new root. The new root is 2 alpha and 2 beta. So we need to find the new sum of root and the new product of root. Okay, ini new. The new one. So sum of root. The new sum of root. 2 alpha plus 2 beta. We factorize 2. This is alpha plus beta. So what is alpha plus beta from the original function, original equation? Alpha plus beta is negative 1 over 2. So this is negative 1. Now, what is product of root? The new product of root. 2 alpha multiply 2 beta. So this is a 4 alpha beta. So 4 alpha beta. Alpha beta is negative 2. So the answer is negative 8. So using the same general equation, x squared minus sum of root x, this is the new root, plus product of root for the new root equal to 0. Okay, kita akan guna equation yang sama saja. So x squared minus sum of root, the new sum of root negative 1 x plus product of root negative 8 equal to 0. So x squared minus minus plus 1 multiply x is x. Tak perlu tulis 1. Tulis x saja. Minus 8 equal to 0. Selesai. Boleh faham? Faham. Ha? Faham. Faham. Okay, good. Next, C, last one. Nak cari the new equation using the new root. The root is alpha squared and beta squared. So, as usual, we find sum of root star, product of root star. Star means new, the new one, yang baru. Sum of root yang baru dengan product of root yang baru. Kita akan compare kan dengan, kita akan buat perbandingan dengan sum of root yang lama dengan product of root yang lama. Okay. So, next. The new sum of root. This is alpha squared plus beta squared. Okay. Yang ini, awak kena tahu alpha squared plus beta squared ini adalah alpha plus beta, alpha minus beta minus 2 alpha beta. Macam mana cikgu dapat ni? Sebab cikgu dah selalu buat, jadi cikgu ingatlah kan? Macam awak lah, awak selalu buat, awak kena ingat. Awak kena ingat. So, alpha times alpha is alpha squared. Ya. Saya nak jadikan ini tau. Saya dapat dari sini. So, alpha times alpha is alpha squared. Alpha beta minus alpha beta. Plus beta alpha plus alpha beta. Okay, ni darabkan. Ni darab. Plus minus minus beta squared. Cikgu dah tersalah. Tolak 2 alpha beta. Cikgu selalu buat pun cikgu dah salah. Yang ini alpha squared ni habis. Tolak beta squared. Tolak 2 alpha beta. Ni salah ni. Bukan yang ini. Yang ini adalah sebab kita nak tambah kan. Kita nak tambah. Should be tambah ni. So ini mesti plus. Gitu. So sum of root star equal to alpha squared plus beta squared. Ini adalah hasil dari alpha plus beta. Ni kuasa 2. Tolak 2 alpha beta. Saja je cikgu nak tunjuk tadi. Kat sini. Kalau awak buat tambah tolak, dia akan jadi macam ni. Okay. Yang ini, check pula. Mana dapat. Alpha squared is alpha squared. Plus 2 alpha beta. Okay. Plus beta squared. Minus 2 alpha beta. Ni baru cancel sini. Baru betul. So alpha squared plus beta squared. Dapat balik sini. Jadi ingat. Sum of root equal to alpha squared. Ini alpha squared plus beta squared. Okay. Tapi alpha squared plus beta squared is alpha plus beta squared minus 2 alpha beta. Yang ini bukan tolak.
Cikgu saja nak tunjuk yang ini. Ini bukan tolak, tambah tolak. Ini tolak. Kalau tolak dia jadi ini. Okey, ni salah. Yang betulnya dia kuasa 2. Nanti sekarang tanya cikgu, kenapa tak tolak? Ni sebab dia. Tu saya tunjuk. Okey. Ni tambah. So tambah kuasa 2 tolak 2 alfa beta. Okey. Ni boleh tak ni? Yang ni. So can you explain it one more time? Okey. Alpha squared plus beta squared. Kita nak buat, kita nak wujudkan yang ini. Sebab nanti kita nak ganti nilai. Kita nak wujudkan yang ini. Ni. Alpha plus beta and alpha beta. So, alpha squared plus beta squared you can get from alpha plus beta in bracket squared minus 2 alpha beta. Okay, macam mana cikgu tahu? Okay, cikgu expand. Try. Saya expand. Alpha squared plus 2 alpha beta. So, 2 alpha beta plus beta squared minus 2 alpha beta. So, saya cancelkan ini sebab this is same but plus minus. So, we can cancel. So, we get alpha squared plus beta squared. So, dapat sama yang ini. Okay, jadi kita akan guna yang ini. Maklumat ini. So, dua ni sebenarnya sama. Kenapa saya wujudkan yang ni? Sebab saya nak guna nilai alpha plus beta and alpha beta. Boleh? Tanya terus. Apa nak tanya terus cepat. Logan, faham Logan? Logan ada tak? Ada cikgu, ada. Faham tak? Cikgu, tapi macam mana cikgu dapat dua alpha beta tu? Yang belakang ni. Yang ini. Yang ini kalau saya tak buat ni, saya akan alpha squared plus 2 alpha beta plus beta squared kan? Kalau saya tak buat ini, kalau saya tak buat yang ini, nanti saya dapat hanya ini kan? Jadi saya perlu tambah tolak 2 alpha beta. I need to add minus 2 alpha beta untuk saya cancelkan 2 ni. Baru saya punya ni jadi alpha squared plus beta squared. Baru sama ni. Saya kena wujudkan supaya saya boleh cancel ini. Kalau saya tak wujudkan yang ini, nanti tak sama dengan kiri. Sebab saya nak bina lagi satu term, lagi satu sebutan, okay? Lagi satu expression yang sama dengan kiri. Okay cikgu, faham cikgu. Kalau kata macam ni. Okay. Kalau kata 2A. 2A. 2A sebenarnya hasil ungkapan yang macam mana? A tambah A kan? Betul tak? Ya cikgu. Kalau 2A tambah 3B. Ini hasil daripada 2A tambah mungkin B tambah B tambah B. Atau mungkin A tambah 3B. Ni kan? Sama juga untuk kes yang ini. Ungkapan A squared plus B squared. Ini sama juga dengan A plus beta squared minus 2 alpha beta. Saya cari ungkapan yang lain tapi penyelesaian dia akan sama dengan kiri. Tu maksud dia. Ini mana dapat? Yang inilah kita kena mahirkan. Kita kena buat try and error method. Okay? Kita kena mahirkan ini. Macam mana nak tahu ni? Memang kena latihan banyak lah. So you know bila after alpha squared plus beta squared. So ini dia punya ungkapan yang lain. Tu maksud dia. Tu yang saya tengah buat sebenarnya. Dua ungkapan yang sama, dua ungkapan yang berbeza tapi hasil dia sama. Sebab saya nak wujudkan alpha plus beta and alpha beta. Kenapa nak wujudkan alpha plus beta dengan alpha beta? Sebab saya nak gantikan nilai alpha plus beta and alpha beta yang saya dapat dari original equation tadi.
Boleh faham? Azifatil, Azifah. Boleh? Azifah boleh? Tak ada respon. Amira? Boleh Amira Adriana? Boleh cikgu. Good. Anis Suraya? Boleh cikgu. Okay. So, alpha Cikgu, tambah. Ya. cikgu. Jika sum of rootnya ialah alpha square minus beta square, boleh tak guna cara ni? Alpha squared minus beta squared. Alpha squared minus beta squared. Ini kita try kalau alpha squared. Ini kalau minus, saya tak boleh. Minus 2 alpha beta. Kita tak akan dapat alpha squared minus beta squared sebab kita punya ini adalah sum. Sum tambah. Kita takkan ada minus. Oh, okay. Formula dia sum of root. So ni always plus. Okay. Boleh? Boleh. Okay. So alpha plus beta tadi kita dapat daripada original equation negative 1 over 2. So negative 1 over 2 squared minus 2. Alpha beta is negative 2. So kita tekan calculator dapat 1 over 4 plus 4. Ini akan dapat 17 over 4. Okay, ini baru sum of root. Kemudian product of root. The new product of root equal to, tadi apa root kita tadi? Alpha squared, beta squared kan? So product of root alpha squared, beta squared ini adalah mana nak dapatkan, kita nak wujudkan alpha plus beta ataupun alpha beta. So alpha squared, beta squared ini adalah alpha beta in bracket and squared. So alpha beta tadi adalah negative 2 squared equal to 4. Ni faham tak? Yang ni faham? Yang atas tu faham ke? Tishan, faham tak Tishan? Faham cikgu. Okay. So, ini adalah general formula. Kita masukkan x squared minus sum of root x. Tadi kita dapat 17 over 4 x plus product of root 4 equal to 0. Tak nak ada pecahan. 4 ni tak nak. So, kita darabkan semua dengan 4. So, dia akan jadi 4x squared minus 17x plus 16 equal to 0. Ni darab 4. 1 darab 4, 4. 17 over 4 darab 4. Potong-potong tinggal 17. 4 darab 4. 4 multiply 4, 60. So, selesai. Dapat jawapan. Habis. Boleh faham? Sekarang mungkin tak ada soalan nak tanya. Nanti bila dah buat soalan latihan, baru awak akan nampak mana yang awak kurang faham. Kan? Betul tak? Betul tak? Nanti dah buat latihan, baru tahu mana yang awak tak faham. So nanti tolong listkan dalam grup, kita akan bincang untuk next class. Boleh? Okay, untuk hari ni itu saja. So you learn about completing the square method. So to solve quadratic equation, to solve quadratic equation means you need to find the value of variable. So first step you learn today completing the square method. Okay, to find x. Then you learn formula method. Okay, completing the square method and formula method. Okay, itu how to find the root. Okay, next, you learn how to forming quadratic equation from given root. The root is given and you need to find the equation, the quadratic equation. So you will use this formula, this general form x squared minus sum of root x plus product of root equal to
0. Okay, that's all for today. Okay, thank you class. Any question? No, teacher. No, teacher. Okay. Thank you class. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Bye, Okay, teacher. bye. Bye. Thank you, teacher.